Assalamualaikum. Apa khabar semua? Saya bukan mahu meniru gaya Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, tetapi sebagai Ketua Penerangan Bersatu Negeri dan juga Esko Negeri, saya ingin mengingatkan diri kita sekali lagi mengenai bahayanya COVID-19. Yang pertama, vaksin. Pelancarannya telah dibuat oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada 24 Februari 2021 dan beliau adalah orang yang pertama menerima suntikan vaksin berkenaan. Apa itu vaksin? Yang paling mudah untuk kita memahami vaksin ialah virus COVID-19 yang dilemahkan dan dimasukkan dalam badan bagi merangsang sistem pertahanan badan kita, iaitu antibody untuk melawan jangkitan virus COVID-19. Apakah hukum pengambilan vaksin COVID-19? Majlis Mesyuarat Khas Jawatankuasa Muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam yang bersidang pada 3 Disember 2020 mengambil ketetapan bahawa hukum penggunaan vaksin COVID-19 adalah harus dan wajib diambil oleh golongan yang ditetapkan oleh kerajaan. Oleh itu, tidak perlu timbul syak wasangka mengenai vaksin ini halal atau haram kerana ia adalah telah ditetapkan oleh kerajaan bahawa ianya harus diambil. Jenis-jenis vaksin yang digunakan di Malaysia ialah Pfizer, AstraZeneca, Sinovac, CanSino dan Gamaleya. Vaksin ini dibuat oleh negara tertentu yang dibekalkan kepada Malaysia dan kita terpaksa bersaing dengan negara-negara lain untuk mendapatkannya. Di negeri Johor, sehingga 8 Jun 2021, seramai 1.582 juta rakyat negeri ini telah mendaftar untuk mendapatkan suntikan vaksin COVID-19. Seramai 1.68 juta masih belum mendaftar. Ini bermakna 60% mendaftar, 40% belum mendaftar lagi. Sehingga 7 Jun 2021, seramai 226,317 orang telah menerima suntikan vaksin. Penduduk Johor perlu segera mendaftar. Cara mudah mendaftar ialah melalui aplikasi MySejahtera menggunakan telefon pintar masing-masing. Ada 5 langkah. Pertama, kemas kini aplikasi MySejahtera. Buka MySejahtera dan tutup laman imbasan dan terus ke laman utama MySejahtera. Kedua, klik butang vaksinasi COVID. Ketiga, klik vaksin untuk nama anda dan sahkan maklumat anda. Keempat, klik di sini, di handphone tu ada sebut di sini, untuk memberi maklumat tambahan. Kelima, jawab soalan. Selepas itu, hantar atau submit. Kalau anda tidak hantar atau submit, pihak berkenaan tidak menerima maklumat itu. Kepada mereka yang ingin mendaftar ahli keluarga yang lain melalui handphone kita, tak perlulah kita pergi ke mana-mana untuk mendaftar sama ada melalui kaunter sebab kita boleh daftar melalui handphone kita. Langkah pertama, klik butang vaksinasi COVID-19. Kedua, klik pada tambahan tanggungan kepada vaksin. Ketiga, klik pada tambahan tanggungan vaksinasi. Keempat, isi maklumat dan hantar. Bolehkah kita memilih vaksin? Tidak. Penerima vaksin tidak dibenarkan untuk memilih jenis vaksin COVID-19 yang akan diterima. Ianya bergantung kepada bekalan stok sedia ada di pusat pemberian vaksin. Vaksin mana yang bagus? Ada soalan mengenainya. Semua vaksin bagus. Cara vaksin bekerja, harga, negara pengeluar dan kajian vaksin yang membezakan antara satu sama lain. Fungsi vaksin tetap sama iaitu mencegah. Kesan sampingan. Memang ada kesan sampingan tetapi ia bersifat sementara. Contohnya, rasa macam nak demam. Sengal-sengal di lengan di mana injection itu kita dapat.
dan berasa badan berasa hangat. Ini adalah baik sebagai tindak balas badan kepada benda asing yang dimasukkan dalam badan kita. Pemberian vaksin dilakukan di PPV seluruh negeri dan seluruh negara. Purata setiap daerah di Johor ada 2 PPV. Di Johor terdapat sebanyak 26 PPV dan jumlahnya akan ditambah. Kerajaan negeri bercadang menambah beberapa PPV baru seperti di kawasan Pusat Beli Belah atau PPV Pandu Lalu dan PPV Bergerak. Antara lokasi yang dicadangkan adalah Johor Bahru di Angsana, di Big Box Sunway, Legoland secara drive-thru, di Batu Pahat, Dewan Convention UTHM, Muar di Education Hub Paguh, di Keluang, bangunan LHDN, di Pontian, MRSM Pontian, di Tangkak, KKTM Serum, di Kulai UTM. Mengenai PPV industri pula, kerajaan negeri bercadang mewujudkan PPV industri ini di Austin dan Pengerang. Penambahan PPV ini perlu kerana Johor menyasarkan untuk memberi 50,000 suntikan vaksin sehari sehingga Oktober ini bagi membentuk imunisasi berkelompok. Saudara dan saudari, ramai di kalangan kita sebenarnya telah meninggal dunia di kampung dan di bandar. Janganlah kita ambil mudah, patuhilah SOP dan daftar untuk suntikan vaksin. Jadilah rakyat yang bertanggungjawab demi menjaga keselamatan, kesejahteraan dan kesihatan negara kita yang tercinta. Lindungi diri, lindungi semua dan lindungi negara. Kita mesti menang. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.